tiba hidung gatal. Leader, leader bagi Jojo. Leader, sorry, bang, bang, leader bagi Jojo. Bahaya ni. Yang lain boleh. Bahaya ni. Bawahnya. Ah, tembaklah. Cari Sima. Sima mana Sima? Sima. Tembak Sima. Sima belakang tu. Ah, tembak, tembak. Pukul 9. Tak boleh, guys. Cepat, cari. Cari lah, Azian. Guna. Tak apalah. Cari mana-mana je. Ya. Kalau suara perempuan ni cepat. Tembak. Tembak. Ada cik tak ambil. Tembak, Pat. Okay. Sikit je. Lagi seorang? Lagi seorang, tembak. Encik aneh. Tak boleh tu. Encik aneh tau. Tak, tembaklah. Tembak. Okay. Tak apa, pusing tak apa. Never mind. Leader dia akan guide juga. No worry. Leader tolong guide. Okey, guide ni. Boleh sentuh-sentuh ke? Boleh. Okey. Bagi dia tembak dulu lah. Antar sikit. Dia getar. You can shoot simultaneously, no problem. Okay. Bawa boleh. Okay. Tembak dulu. Ni kalau kena nanti kena tangan dia. Jadi. Okay, jadilah 30 poin. Okay, 100 point.